hari ni Abang nak ajar cara buka absorber eh. Selaping ni pun dah terasa keras. Ambil daripada bearing. So bearing ni kena pecahkan lah. Kita nak ajar cara pecah bearing macam ni. Ni dah siap macam ni. Dah jadi macam ni. Duduk tercabut. Lalu lepas tu barulah boleh bagi keraskan isobel. Nak masuk dekat dia senang. Tapi kena tengok ni takut ni bagi dia ada yang tempat bawah ni bagi kena kat besi ni. Dia ada yang kesan dia lah. Bagi dia macam tu masuk besi ni balik. Yang ni, ini masuk ke dalam. Lepas tu masuk spring. Tu masuk ni. Lepas tu terojek. Thank you.
gap ni korang kena apa, kena wedding lah, tak nak pergi bergerak. Terus pocket yang buat ni, pastikan korang kena buat, baru boleh jet Ezobu. Okay, thank you. Jangan lupa tengok jet Ezobu ni. So jangan lupa subscribe, share dan komen.